Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini kita akan berkongsi mengenai kelebihan harta-harta intelek. Pada zaman dahulu, seseorang ataupun sesebuah keluarga dianggap kaya apabila mereka mempunyai aset-aset fizikal yang banyak ataupun melimpah ruah, seperti tanaman-tanaman, haiwan-haiwan ternakan dan juga tanah-tanah yang bergelung-gelung. Lagi banyak ternakan ataupun lagi luas tanah yang mereka ada, mereka dianggap lebih kaya daripada orang lain. Namun pada zaman sekarang, faktor seperti berapa luasnya ladang-ladang yang kita ada ataupun berapa banyaknya haiwan-haiwan ternakan ataupun tanaman-tanaman yang kita ada menjadi faktor kedua atau ketiga dalam mengukur kekayaan seseorang ataupun sesebuah organisasi. Zaman sekarang, kekayaan tersebut diukur melalui berapa besarnya saiz harta intelek yang kita ada. Dari 5 company yang bernilai trilion dolar sekarang, satu sahaja datang dari sektor yang berkaitan dengan aset fizikal. Yang 4 lagi, kita tunggu selepas ini. Okey, sebentar tadi kita ada menyentuh sedikit mengenai top 5 companies yang bernilai trilion dolar Amerika. So sekarang ni kita lihat apa 5 company itu. Okey, menurut data, 5 company tersebut adalah Microsoft, Apple, Amazon dan juga Google, iaitu Alphabet Incorporated, dan diikuti dengan Saudi Aramco. Apa yang menariknya di sini adalah daripada 5 company tersebut, hanya satu sahaja company yang berasaskan aset fizikal, iaitu Saudi Aramco, di mana Saudi Aramco ni adalah syarikat yang berkaitan dengan oil and gas yang dimiliki oleh Amerika dan juga kerajaan Arab Saudi. Kalau tadi Saudi Aramco ini asas aktiviti mereka adalah berkaitan dengan oil and gas, bagaimana pula yang 4 ini? Yang 4 ini, kekayaan mereka disumbang oleh portfolio harta-harta intelek yang mereka ada. Apa harta-harta intelek yang mereka ada? Yang pertama sekali yang mereka ada adalah patent. Kemudian diikuti dengan trademark dan diikuti dengan harta-harta intelek yang lain. Okey, cerita tentang patent untuk permulaan ini. Patent ini adalah perlindungan yang melindungi idea-idea yang berkaitan dengan inovasi. Kalau kita lihat empat-empat ini mempunyai idea yang brilliant, menyelesaikan masalah kita dalam kehidupan seharian. Mereka mempunyai idea dan mereka melindunginya di bawah patent, dan melalui patent itulah mereka membesarkan saiz bisnes mereka, mereka melakukan joint venture ataupun mereka memberi lesen kepada company-company lain. Maka apa yang kita nikmati sekarang adalah hasil inovasi-inovasi yang mereka cipta, dan mereka mendapat manfaat melalui pengkomersialan harta-harta intelek, terutamanya patent. Sekarang ni, mari kita lihat bagaimana empat-empat syarikat ini menjana pendapatan, seterusnya meraih kekayaan melalui harta-harta intelek. Kalau kita lihat, empat-empat syarikat ini mempunyai satu persamaan, iaitu mereka ini adalah berasaskan teknologi. Apabila kita berbicara tentang teknologi, ia berkait rapat dengan menyelesaikan masalah kehidupan seharian kita. Kita ambil contoh, kalau kita lihat di sebelah saya ini adalah mesin memproses getah. Ia membantu pekebun-pekebun getah untuk memproses getah-getah yang mereka tuai hasilnya dari ladang getah sana. Okey, kita balik kepada empat syarikat ini. Apabila mereka mendapat sesuatu idea menyelesaikan masalah kehidupan kita, dan mereka perlu melindungi idea-idea tersebut dari dicuri ataupun digunakan seterusnya meraih keuntungan tanpa pergi kepada mereka. Bagaimana mereka melindungi idea mereka? Tidak lain tidak bukan, mereka melindungi dengan cara mereka memfailkan patent, trademark dan juga industrial design di pejabat-pejabat harta intelek di sesebuah negara.
Setelah beberapa ketika selepas mereka mendaftarkan harta intelek mereka di pejabat-pejabat harta intelek, dengan itu secara rasmi mereka memperoleh hak ke atas idea-idea mereka. Selepas itu, apa terjadi? Apa yang mereka buat adalah menggunakan hak-hak yang sudah termaktub ini, mereka mulalah melakukan aktiviti pengkomersialan seperti memberi lesen kepada sesiapa yang berminat dengan teknologi mereka, ataupun paling-paling kurang mereka dah boleh mula menyaman kepada pencuri-pencuri idea mereka. Setelah mereka memperoleh hak secara sah di sisi undang-undang, barulah mereka boleh memulakan tindakan menyaman ke atas sesiapa yang melanggar hak ataupun mencuri idea-idea mereka. So, segala aktiviti ini menjana pendapatan kepada mereka. Kita ambil contoh, dalam satu tindakan saman, syarikat Apple boleh meraih sebanyak lebih kurang ratusan juta US dollar di atas satu tindakan saman. Kalau kita lihat senario ini memberi gambaran bahawa melalui harta intelek, kita berpotensi untuk menjana pendapatan, seterusnya meraih kekayaan yang luar biasa di zaman sekarang. Kesimpulannya, tuan-tuan dan puan-puan, jika kita ada idea, lindungilah di bawah harta-harta intelek dan seterusnya barulah kita boleh komersialkan secara tuntas dan berkesan. Untuk mengetahui lebih lanjut tentang pendaftaran harta intelek, silalah berjumpa kami di www.noornuha.com atau terus berjumpa kami di pejabat kami.